Sementara itu, Johor Darul Takzim JDT2 gagal memanfaatkan aksi di laman sendiri pada aksi terakhir Liga Premier musim ini selepas tewas 0-1 kepada Kelantan FC. Perlawanan berlangsung di Stadium Tan Sri Datuk Haji Hasan Yunus Larkin Johor Bahru itu menyaksikan JDT2 turun ke tangga kelima dengan 15 mata. Kelantan FC mencipta jaringan minit ke-28 hasil tendangan Muhammad Daniel Ashraf Abdullah. Malang menimpa tuan rumah selepas pemain pertahanan Muhammad Adib Zainuddin dilayangkan kad merah akibat mengasari Felix Chidi Odili. Memasuki babak kedua, aksi berlangsung sengit namun gagal disempurnakan kedua-dua pasukan. 9 kad kuning dilayangkan dalam perlawanan itu. Muhammad Yasi bersama merah. Manakala bagi pasukan pelawat Selangor 2 memakai Tuan Yusof dapat menunjukkan aksi yang cemerlang. Banyak perlawanan dimulakan. Menjeram. Cantik lorongan 1-2 bersama Daniel. Ada gol pertama bagi pasukan. Nanti ramungan dari Gasama. Gasama dijatuhkan. Dia nampak keseluruhan pemain pasukan Selangor melakukan binting nampaknya. Masih lagi peluang tu dia jaringan. Itu dia gol penyemaan bagi pasukan tuan rumah Kelantan United FC oleh pemain berjersi nombor 8. Dia telah mengisahkan Muhammad Syarul Hakim dan pertukaran kedua setelah tadi. Punya perlawanan teruskan. Nanti kalau Fazlam ni. Nampaknya Syarul Hakim ditolak. Nampaknya cantik. Peluang dia cantik. Gol kedua bagi pasukan Kelantan United FC. Hujan kita perlu memberi hujan kepada Fakul Zaman kerana berjaya melakukan. Nampaknya perlawanan Faizan Muhammad Lodin jadi kemenangan untuk pasukan tuan rumah Kelantan United FC dengan kedudukan 2 gol berbalas 1. Jadi kita ucapkan tahniah kepada pasukan tuan rumah dan juga